Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi guys, welcome back to channel Ciis. Okay, so hari ni kan Ciis nak ajak hampa masak siput lokan. Pernah makan tak siput lokan ni? Siput lokan ni sedap tu. Dah lama sangat-sangat Ciis nak makan. Tapi kebetulan orang kata pun dah rezeki Allah nak bagi kan. Adik Ciis hari ni buat balik siput lokan ni seplastik. Sebesar satu kuali mesak tu lah dia buat balik. So hari ni jom kita masak. Kita akan masak hari ni siput lokan masak pedas. And hari ni ada ramuan special sikit yang mana Cik Ismas buat masuk betik sikit. Kita buat macam ala-ala somtam tu. Okay, so mula-mula sekali kita rebus dulu kita punya siput lokan tu. Lepas tu kita perisi ambil isi sahaja. Kita orang kata perasing letaklah kat mangkuk sebelah kan. Okay, selepas tu kita panaskan minyak. Lepas tu kita masukkan bawang, you know, garlic, bawang putih lah kan. Lepas tu bawang merah dengan cili padi yang Cik Izzah cok. Orang kata apa, cincang sampai jadi halus tu. Lepas tu kita panaskan. Orang kata apa, kita goreng lah. Kita tumis sampai pecah minyak ke wangi kan. Lepas tu Cik Izzah masukkan sos cili. Kalau kita tengok kan, sos cili tu sebenarnya Cik Izzah campur ayak sikit tau. Sebab sos cili Cik Izzah sudah nak habis. So nak ketuk-ketuk tu, so nak keluar, aku campok lah sikit dengan ayam. Lepas tu aku kocok-kocok, aku tuang dalam kuali tu. Lepas tu kita masukkan sedikit sos tiram. Lepas tu kita kacau lagi macam biasa. Biar bagi pecah minyak dulu nah. Lepas tu Cik Is buat masuk serbuk cili sikit. Serbuk cili ni Cik Is baru beli. Perisa lah pula brand apa tak tahu. Beli RM1.09. Ada orang kata apa, lambang gerek dekat depan dia punya plastik tu. Beli tu lah murah RM1.09 je. Cik Is beli abang nak buat kimchi. Lepas tu dia masukkan orang kata apa, garam, gula dan juga Ajinomoto. Kalau apa tak mau masuk Ajinomoto tu tak apalah kan. Tapi Cik Is dah terbiasa, Cik Is bubuh lah. Lepas tu kita kacau macam biasa. Kita tunggu sikit lagi biar pergi lama pecah minyak, kita boleh masukkan siput. Resepi ni sebenarnya Cik Is baru je invent. Nampak bukan tak tahu, Cik Is suka mereka. Mereka tu maksud dia mereka cipta lah ha. Tapi orang Kedah cakap mereka ha, begitu. So apa yang ada Cik Is guna saja. Sebenarnya kalau nak ikutkan buat masuk siput saja. Tapi disebabkan siput macam iyalah siput kan, cengkerang je besar, isi halus. Kata apa, rebus sampai sekali besar, dapat isi sepinggan pun tak penuh. Tapi tak apalah. Lepas tu adalah betik kat luar rumah tu kan. Orang kata apa, nak bagi kuali, nak bagi pinggan tu macam penuh sikit, nampak macam ramai sikit. Cik Is pun rancik-rancik ala-ala orang kata apa, somtam tu. Buk masuk dalam kita punya masakan. Lepas tu kita kacau-kacau-kacau. Siap. Itu saja. Nampak macam somtam pun ada kan. Apa, lepas tu kan sekejap lagi macam hampa tengok lah. Kalau rasa macam kuali hampa tu, kuah hampa tu bekat sangat, buat masuk layang sikit kan. Abang nak bagi senang kacau. Tapi masakan kali ni kalau nak lagi elok kan, kalau ada kacang panjang hijau tu kan. Kacang panjang memang kali hijau kan. Tapi ada satu kacang panjang tu kali ungu kalau tak silap. Okay, itu saja untuk kali ini. Sorry lah juga kalau Cik Is cakap pun macam tak berapa nak. Betul kan, Al-Kisah lo ni dah pukul 11:30 malam. Dah mengantuk dah. Faham-faham lah. Terima kasih. Selamat mencuba.